Hello. Kok gue dengar pak? Karena repotin mie case sama macam nih. Apa itu hati ada mie case saya unai dia no. Corona dana apa? Coba. Dah dah teragi ya tulis. Enak kamera itu dah lawan dia naulan nih. Ah ah, hari macam hari ni. Soalnya orang tu mepet ya. Ah ah. Ada aku dorang juga kak. Arab dia dorang mangen ni terlah. Dorang Arab dia kiuwe. Dorang Arab apa? Awak yang kau tan deh pak? Ayo, main Indo kapa kaya kan? Tu corona kian mahamu tu daru ledak kapa merenu ayu reyak ne. Uno uno tama itu rumah deh ni. Orang kaya kan? Tu Indo. Awal corona kaya tu bola tokian ne. Era pangki buat untuk itu indoor ya. Mangu bateri dia tau guna corona ni korawen de. Wah, om inde dapat dah terak indoor ne. Om inde. Ama patoh bateri dia tau, eh ini nam patah guna jangan gani itu. Tate. Tate. Era pangki buat indoor ya. Oh, lo baik kan deh pa. Me ibu beran ne, me panik kerja gina, me ikut kandung gua. तो आधा ने दावा दावा तरह माँ में काम भरी थी आकर ने बनी दी ला अब बुखार बोले आको तो जब जंग जाको ले दागर ने अने मैं वाह माँ गुलाक का तागर ना मैं यहाँ दिसे कोई न मास्टर है नहीं वाला तो नागर पटूर रहती है ना का दागर लो जब बके अन्य आरो साथी आपके तरह तो हो जाने तो ऐसे वो macam ni, beler betul agakta. Aduh, bentengan baru hadin, mereka sama bet. Alkohol hotel lede hadin nello, maupuri sotekan dah agakta. Warat tu nede, kena din nede mukti kian ni. Amma pagi apa? Ya aku ini aman dapat dah terani me, aku mahu dah terak kari me kau ambil ini. Me mata tembaga aku kawal kawal aram baring ya. Oh ya corona bayi nang, corona aku lepas. Ayuh kirim me.